9 kes rayuan terhadap keputusan pihak berkuasa tempatan PBT diterima Lembaga Rayuan Negeri Kedah sejak penubuhannya 18 tahun lalu. Antara kes yang paling tinggi dikemukakan menyentuh isu tanah, pembangunan dan penjagaan alam sekitar. Sebelum lembaga rayuan ditubuhkan, orang awam tidak mempunyai saluran lain untuk merayu kecuali merayu kembali kepada PBT, Jawatan Kuasa Perancang Negeri atau ke mahkamah. Caraan yang dibuat oleh lembaga rayuan ni jadi tak banyak, kerana segala perancangan yang kita buat tu memang memenuhi segala keperluan, syarat dan sebagainya. Jadi sebab tu tak banyak orang yang merayu pun. Jadi tapi apapun, lembaga rayuan ini perlu diadakan sekiranya pemohon rasa terkilan dengan keputusan-keputusan yang dibuat oleh pihak PBT dan mungkin pihak perancang. Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Ahmad Bashar Mat Hanifah menyatakannya selepas majlis penyampaian watika pelantikan ahli-ahli Lembaga Rayuan Negeri Kedah sesi 2018-2021 di Alor Star. Lembaga berkenaan ialah badan berkecuali dan profesional dalam bidang perundangan meliputi perancangan bandar dan desa. Pada majlis itu, 10 individu berwibawa dalam pelbagai disiplin dilantik sebagai ahli lembaga yang dipengerusikan Dato' Ahmad Zakiuddin Harun.